Mama, mama kipas masuk dalam ni. Hah? Tak payah. Tak payah, kipas tu tinggal di situ. Ayah lah, ayah. Tak mati, tapi nanti mama hidup balik, mama kena ambil duit balik. Sebab tu lah mama kena tengok kanan kiri. Kan, kita hidup di tengah-tengah tu balik, duit bagi tengah-tengah. Bye. Ayang, ayang duit sana lah. Oh, letak kanan kita-kita eh? Asal mama kat kanan kita-kita. Mama, orang tu buat apa, mama? Mama kena masukkan kat kereta. Mama, jangan salah. Tak apalah, mama tolong Ayang. Ayang tak sampai pun hari tadi. Mama kalah kan lah. Mama, orang tu acik guna apa? Guna kad. Guna kad. Tekan batangnya tekan. Boleh je, tapi dia tak boleh. Tak susah. Okay. Ayang, apa tak nampak tangan ayang? Nak mati nama. Mati. Ayang, tu tangan. Ayang tengok ni, orang ayang kat sini. Ayang ambil kereta orang apa? Apa? Apa tak nampak? Pasal mama bagi ayang. Ayah. Macam mana kita tahu kita ada berapa? Kat bawah tu yang ada. Mama nak masuk kita ayah apa? Masuk pun dia sepuluh. Kita tarik sepuluhnya. Maksudnya orang yang nak mandi tak kosong orang ni. Menang. Ayah, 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 ayah. Siapa ni? Mama yang main. Lain kali mama dah cakap apa mama. Ada kak? Tak ada. Belah sana. Tak ada. Let's keluar juga. Let me check it. Balik. Apa? Adikku, luka aja. Ya. It's too hot. Good job.
Sayang kakak tak? Ayah sayang kakak tak? Ih, gani. Tak apa-apa, nak pegang tangan apa-apa juga. Tap. Mam, panas. Selamat malam, Pak. Bye-bye. Bye-bye.